Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Uh, sebagaimana biasa pada petang Jumaat seperti ini, saya dan Dr. Kamil ada sesi uh, santai uh, mengenai apa saja uh, tentang kehidupan kita, kehidupan harian dan sebagainya. Ah uh, uh, Dr. Kamil. Ya, hari ya. ini saya pergi solat Jumaat di apa tu di Universiti Melaya tu, khutbah hmm. tu dia dia cerita tentang K-pop lah. Hmm. K-pop, lah. Korea. Korea. Ah uh, Korea K-pop tu. Jadi saya pun tak tahu. Tak tahulah sejauh mana K-pop ni pengaruh di kalangan anak, -anak muda. Jadi dia kata menggila-gila apa semua sekali. Jadi saya rasa uh, adalah secara uh, hubungannya dengan uh, saya rasa saya cuba hubungkanlah kotobah itu dengan apa yang disebut oleh setengah orang dalam masyarakat kita sebagai uh, pintu perzinaan yang semakin terbuka luas. Nah. Apa boleh boleh Dr. Kamil huraikan apa maksud pintu perzinaan yang semakin terbuka luas ni eh? dalam konteks sekarang lah. Sebelum tu saya nak tanya satu kaedah fik. Ya. Yeah. Belajar satu ni. Ha ah. -ha. Saya ingat kaedah fik tu ada satu dia kata iza daqal amru ittasa. Apa maksud dia? Oh, iza daqal amru ittasa ni apabila uh kita berada dalam keadaan yang sangat sukar hmm. maka banyak kelonggaran akan diberikan. Hmm. Apa hubungan dengan soal uh, pintu perzinaan semakin terbuka ni? <coughs> Pasal makin luas makin luas. <laughs> ha? Itas nak itas nak. <laughs> ha. Ha. Doko itas ah. Ha. Itasak, ha. Hmm. Ah. Ha. Uh, fenomena baru ni, fenomena K-pop ni. Anak-anak ha. muda kita di Malaysia ni. Hmm. Tergila-gila dengan. Bita-bita filler. Penyanyi. Selebriti. Daripada Korea. Okey. So, sebab Korea ni sekarang ni. Pertama sekali. Orang kita ramai pergi melancong ke sana sekarang. Di Korea. Oh. Kemudian, uh, kemudian ada musim sejuk. Apa. Sonata. Kemudian. Oh sonata kemudian, ni. Haa. Uh, kemudian di sana pun. Nampak akhir-akhir ni orang okay, Korea tak tahu dia, dia baik ke muka ke macam, -macam. Jadi, jadi, cantik lawa. Mengalahkan oh. beta, beta, beta barat dan sebagainya. Okey. Jadi, ha, dia, dia, dia ada teknologi dia tu eh. Ha, aa, jadi mungkin pula orang kita nak orang Asia ke kan, dia rasa lebih dekat yeah. lah banding, banding dengan dia dalam ilmu perubatan. Hmm. Dia dia ada tu dia panggil uh, dia, dia cat cam, ingat, dalam di U.N. dulu kan? Dia panggil, oh, sekarang ni ingat lupa dah. Okeylah dia dia baik ki, kita punya, ah, oh. kinetic uh -uh. apa, -apa ya, semasa? Jadi mungkin orang Asia ni, dulu kita pernah tergila-gila dengan filem Jepun. Ha. Sekarang, sekarang ni tergila-gila dengan filem Korea. Dengan oh. Korea ni ada yang datang ke Malaysia tu dia boleh masuk menyanyi dalam program Malaysia pula. Dia boleh menyanyi dengan lagu Melayu dan sebagainya. Oh. Nah, jadi dulu kan kita selalu bila orang Eropah mari sambut besar-besar. Sekarang ni kalau mari daripada Korea ni, habislah anak-anak muda pergi lah. Suka saya. Oh gitu. Hmm. Nah, masalahnya, uh, apa yang disebut corak hidup masyarakat moden, kan? Hmm. Jadi, uh, Sebenarnya masyarakat kita ni semakin bersifat Barat. Eh? Jadi rasa keagamaan budaya itu sudah begitu nipis dalam kehidupan kita. Eh? Mananya kalau kita ambil contoh dari segi hubungan lelaki perempuan tentang terutama sekali tentang seks bebas lah. Jadi dalam dunia Barat Uh, seks itu satu benda yang uh, personal sebenarnya. Eh? Hmm. Kalau berlaku rogol, barulah itu kesalahan. Hmm. Ataupun melakukan hubungan seks dengan budak-budak yang di bawah umur, hmm. itu baru satu kesalahan. Tapi kalau suka sama suka, itu macam minum kopi. Ya tak? Ya. Dan sekarang uh -huh. ni pun kita pun dengan alat-alat komunikasi yang baru ni. Ya. Yeah. Dengan alat komunikasi yang baru ni. Memang uh -huh. semua dah, dah tak ada penapis lah. Tapi yang penapisnya ialah dalam diri ialah. Ya, yeah, ya. Yeah. Betul. Dia orang boleh, boleh pergi ke mana-mana saja. Boleh berhubung dengan siapa saja. Sekarang ni satu isu yang saya agak bahaya lah. Ya. Yeah. Seorang suami isteri duduk dua-dua. Hmm. Dia boleh berhubung dengan orang lain masa dia duk, duk berbuah dua tu sebab masing-masing gadget di tangan. dia sudah sana pun suami isteri juga. Dia duk bercakap dengan orang lain lah. Ha. Tapi bercakap lain senyap. Nah, sebab masing-masing dah melalui whatsapp, melalui messenger dan sebagainya tu. Ha -ha. Kita langsung. Kita tahu apa yang orang tepi kita cakap. Oh. Dia pun tak tahu apa yang kita cakap. Pulak sana pun macam tu juga. Jadi dah sudah terlalu terbuka sangatlah. Oh itu itu kita panggil rangsangan daripada teknologi moden. Uh. Eh, yang berada di hujung jari yang telah membuka ruang untuk siapa saja berhubung dengan siapa saja uh. dan uh, berbincang tentang apa saja. Eh. Uh. Jadi malangnya mungkin orang-orang uh, yang tidak begitu tinggi tentang budaya hidupnya dia hancurlah dia punya nilai yeah. sistem nilai kebudayaan dia agama dia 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 hancur kalau, lah kan kalau dia anak-anak muda kita pula ha ha ya lebih muda lagi ni dia buat dalam bentuk game dalam bentuk kartun Aha. jadi rupa yang manusia juga benda-benda yang macam ni kalau dah selalu tengok dia dah puas dah dia, dia puas dia tak, tak mau tengok sebab uh, orang berlakon. Jadi dia nak tengok benda dalam bentuk game, dalam bentuk yang ha, ni budak-budak kita yang baru-baru ni yang berasal tahun ha. ni, dia perangkap ha. ha. dalam game-game dan kartun-kartun. Kalau -kartun oh. kala berusaha lucah dan sebagainya. Jadi dia masuk dalam game apa tu, kartun-kartun? Ha. Ha, dan kartun-kartun ni pula dia masuk tu dalam bentuk iklan-iklan dan sebagainya kita sendiri oh. buka kita, kita buka ceramah ha. Eh? Tengah sedang, sedang ceramah teruk dia mari. dia uh, satu li, lima empat tiga dua satu kalau kita uh, terus kan dia teruslah. lah jadi kalau kita orang tua ni kita tutup lah kita nak nak dengar ceramah kita tu tapi maknanya hmm. dia mengganggu lah sebab hmm. mungkin dia bayar kan saya tak tahulah jadi kata-kata ela -elak, elak grafik apa semua game-game ni begitu banyak. Ada game ada perang, tak, ada game. Maknanya games kemudian kartun mm. itu media untuk budak-budak. Ah. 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 Lah. Ha. Bukan saja budak-budak muda, budak-budak kecil. Ha, budak-budak muda. Keracunan ini Bawa bawa homo lah, cucu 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 cucu. -cucu. Bukan bawa homo lah, budak yang betul-betul. Ya, Maknanya adakah media sudah sampai kepada peringkat itu sekarang? Memanglah. Memang sudah. Oh, maknanya ini mana latihan ke arah perzinaan. Hmm. Uh, tidak mempunyai ketahanan nilai akhlak dan sebagainya. Hmm. Hmm. Dan banyak lagi lah. Eh? Nah, mana termasuk juga, termasuk, itu, kan? termasuk juga keganasan, perang. Orang tu memang seronok saya pun tengok urut drama ni tu. Dengan askar, dengan kereta, dengan jet, dengan apa ni. Segala kapal terbang semua. Dia perang betul macam perah lah. Cuma dia main dalam betul game lah. Oh. Jadi tak apalah yang dulu. Kita yeah. nak fokus macam ni lah. Nak fokus yeah. kepada. Uh, saya apabila ramai puak-puak yang Liberal ni lah. Eh. Pok-pok liberal ni. Kita, saya tak tahulah sejauh mana nilai Islam dalam diri masing-masing. Hmm. Saya tidak nak mempertikaikan Islam dalam diri orang. Sebab Tuhan pun tidak menjamin orang yang konservatif mana pun masuk syurga. Eh. Mungkin dia liberal mana pun dia masuk syurga. Hmm. Tapi soalnya, dalam menilai sesuatu dalam hidup di dunia ini, uh, maknanya kita orang Islam yang sederhana, tidak konservatif dan tidak liberal, merasa uh, tergugat juga dengan serangan-serangan yang dilakukan oleh rakan-rakan kita yang <coughs> berfahaman liberal uh, tentang katanya misalnya uh, perkahwinan muda, di usia yang awal. Uh, tapi saya teringatlah juga, tidak ada orang yang memperkatakan tentang keburukan pintu perzinaan yang semakin meluas. Jadi tidak ada, tidak adil lah. Sebab itu saya rasa tadi saya mulakan. Uh, bagaimana kita cuba memahami benar atau tidak kata sesetengah orang bahawa dalam negara kita sekarang ini malah dalam negara-negara lain -negara lain di dunia pun pintu perzinaan itu semakin terbuka luas tak kuat tu dulu hmm. kita nak bincang betul ke tidak betul uh, semalam last malam pun saya dah baca ha ta fikul waqi realiti dalam perbincangan tu dekat sekarang ni Masyarakat kita ada dua ekstremisme ekstrem, ekstrem. pertiga ha, dua ekstrem satu ekstrem nak balik kepada zaman salah dulu mm -hmm. gulungan ini golongan ni ni orang ni ni nak mengajak berana nak mengajak main panah nak mengajak apa yang nabi buat lo semuanya nak buat macam nabi tu. okey sebaliknya satu lagi ni orang seperti uh, yang masuk muslim tu Perancis tu Roger Garudi, di Mesir, hmm. Hassan Hanafi dan sebagainya hmm. Mereka ni pula mengatakan nilai-nilai uh, itu pun boleh berubah mengikut kepentingan okay. zaman okay. Ha, Jadi dia kata kita tidak boleh still atas nilai yang lama sebab nilai tu boleh berubah Yang kita faham ni nilai tak boleh berubah Tapi dia hmm. faham nilai tu boleh berubah Kalau tidak dia Lepas kata Kalau jadi bila nilai tu berubah maknanya terdedah kepada macam orang, orang barat bincang moral lah. Moral tu boleh berubah. Satu masyarakat kata pakai seluar pendek tak elok. Tapi bila semua orang kata elok, ini dia elok lah. Contoh. Oh dia dia perubahan nilai tu ha. Hmm. boleh mungkinnya nilai-nilai yang dalam struktur yang apa tu betul lah boleh berubah. Tapi adakah sampai berubah menghalalkan yang nyata haram? Pengharam? Sampai ke situ lah. Sampai ke situ lah. Eh? Macam, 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 macam ni lah. Macam kita ambil contoh lah. Ketika penggugur orang bayi. Seginilah Islam. Apa keadaan pun tak boleh. Sebab meng, menggugurkan bayi tu membunuh manusia. Hmm. Kecuali kesihatan dan sebagainya luar biasa lah. Ya doktor kata okey. Saya nak fokus hari ini kepada soal pintu perzinaan semakin terbuka luas. Ialah makna sekarang ni kalau nilai barat tadi masuk. Hmm. Bila bila dibuat benda secara rela morela i, redha i. Hmm. Antara lelaki dengan perempuan. Jadi benda tu jadi halal. Ha, uh -huh. jadi mana dia akan sampai ke situ akhirnya? manusia pegangan agama tak kuat Jadi jadi sekarang ni kita nak tengok ada berapa sebab mengapa pintu perzinaan tu semakin meluas dalam kehidupan masyarakat Islam sekarang Terutamanya kalau kita lihat dalam masyarakat Melayu Islam kita di Malaysia lah. pertama sekali saya tengok uh, kawalan ibu bapa kepada anak, -anak pun dah terlalu longgar ha -ha. Sekarang ni karen ni ini memang terjadi saya tahu di kawasan kaya lah di Subang Jaya ni. Lah. Ramai ibu bapa kerja dua-dua orang. Hmm. Anak pergi sekolah balik. Ada setengah tu ada orang gaji, setengah tak ada orang gaji. Hmm. Dan hmm. anak orang gaji ni sekarang ni dibekalkan dengan duit, dibekalkan dengan gadget dan sebagainya. Hmm. Jadi anak di rumah ni dia nak main apa saja pun tidak ada kawalan. Kalau kata ada orang gaji, orang gaji pun tak mengawal anak-anak orang hmm. orang gaji tu dia hmm. boleh boleh buat apa sajalah. Kan dia balik kawan, masuk bilik ke rumah dia. Hmm. Uh, kalau lebih lebih advance lagi, kawan lelaki, kawan perempuan. Jadi dalam cerita hmm. Melayu, dalam cerita Melayu tahun 70-an 80-an dulu, dia ada gambar eh, bapak pergi luar negeri ke, pergi KL ke. Anak, -anak hmm. rumah ni buat buat parti hari jadi, mabuk-mabuk dan sebagainya. Remaja. Hmm. Amat bapak balik, marah. Ha, dalam ada khayalan tahun 70-an, 80-an dulu. Tapi yeah. sekarang ni benda-benda ni sudah terjadi secara realiti. Okey. Ha. Kalau, kalau macam tu, kita kata uh, secara akademiknya, sistem sosial kita sudah terombak. Hmm. Gitu kan? Yeah. Dalam teori uh, <coughs> sosiologi masyarakat, dia ada banyak, dia panggil institusi yang bertanggungjawab kepada masalah sosialisasi. Sosialisasi dan masyarakat itu. Pertama sekali, keluarga. Ha? Dalam masyarakat Melayu dulu, dia sebut kalau bapak kencing berdiri, maka anak kencing berlari. Maknanya, Uh, segala sifat bapak dan keluarga itu diwarisi oleh mm. di anak-anak ya? uh. jadi kalau sekiranya ibu bapak tidak lagi mampu sama ada uh, secara terbikin ataupun kerana mereka itu mempunyai faktor-faktor lain maka sistem sosial yang berkait dengan ibu bapak dan keluarga itu terombak mm. ya, yeah. jadi mengapa terombak tu? Terombak pasal saya tengok ibu bapa tidak bertanggungjawab macam ibu bapa zaman dulu. Banyak uh. saya, saya, saya contoh lah. Terutama orang, di bandar. Kita hmm. kan orang di kampung ni uh, ortodok dan sebagainya. Kenal orang uh. bandar ni, saya tengok uh -huh. Asyik hasil dengan kawan-kawan anak-anak saya. Ya yeah. Belajar macam tu. Dia boleh ambil SPM tu. Hmm. Dia tak atas anak dia lah nak pergi belajar apa, nak buat apa. Oh. Jadi budak-budak yang cerdik ni, kadang-kadang dah ambil kursus-kursus rendah-rendah lah. Dia nak, nak, jadi kerja di hotel, jadi tukang masak. satu dia boleh buat engineer perubatan dan sebagainya. Kerana tidak ada panduan dari Iwabok. Iwabok kata, serah kepada anak. Di atas kebijaksanaan anak, anak sendiri memilih. Ha, itu kita ha. kata keluarga masyarakat kita telah dihinggapi oleh ide-ide liberalism. Ah, ha. ha? Kemudian, kemudian dalam bab perkahwinan, saya tengok. Anak-anak ha -ha. saya yang lelaki ke perempuan ke, bukan nak cakap kita ni bagus. Tapi dah dapat anak dua. Tapi kawan-kawan dia, tu ramai lagi yang tak kahwin. Hmm. Dia dah tak kahwin dah umur 30 lebih dah pasal apa pasal. Mungkin ibu bapak pun tak kisah sangat. Jadi ya. dia tak cari pasangan kepada anak-anak. Anak-anak pun dia relax you know? Boleh makan gaji, boleh kerja, ada kerja, ada duit. Happy, happy go lucky tak. Jadi hmm. perasaan tanggungjawab a uh, individu sendiri tu kurang. Ibu bapak pula tidak ada kawalan, ada kontrol. Hmm. Uh, jadi kita yang lama ni masih ada banyak tradisi ni kita banyak kawal anak lagi. Semayang pun kita tanya, nak kahwin pun kita tanya, nak kerja pun kita masih campur tangan. Jadi orang bandar tu utama sekali lah saya tengok. Ya. Okay, masyarakat pertengahan lah. Masyarakat pertengahan itu berkait ini... itu berkait dengan sistem sosial yang telah terombak lah. Ah, ha, iyalah. Jadi kita dulu, kita uh, kata kawalan sosial ini dalam masyarakat kita, Uh, ada satu istilah yang dinamakan sebagai uh, jaga punca kai orang. Hmm. Nah, tapi kai. Maksudnya kalau sekiranya ibu bapak tu a uh, terabai. Hmm. Sangat sengaja mengabaikan atau biasanya kalau terabai maka adalah pesanan kedua hmm. iaitu misalnya uh, jiran tetangga yang tolong Ah, menego anak-anak tu kalau biasanya kalau jiran menego anak-anak kita kita kalau zaman dulu kita ucap terima kasih lah atau keluarga besar, ha? saudara, mak saudara, bapa saudara, ah, extended family ah. keluarga yang lebih besar mana makin-makin tu terkawal hmm. Hmm. Itu zaman dulu dia kalau lagi Arab tu al tu penting hmm. al majib al zuhdi tu penting lah tu untuk kawalan keluarga lebih besar. Jadi maknanya berlaku suatu sikap liberalism. Kepahaman liberalism sudah diterima oleh masyarakat kita termasuklah orang-orang Islam. Malah termasuklah juga orang-orang yang lebay. Yang secara pribadinya berselak, puasa, lebay, pergi masjid. Tapi dalam pendidikan anak mereka itu sangat terbuka sangat liberal. nah, Liberal dan individualism. Jadi bila individualism ni aku-aku dah, kamu-kamu. Ya. Yeah. Adik-beradik pun tak kisah, sedara mara pun tak kisah, hmm. pupus papak apa, apa lagi. Jadi masing-masing tu bawa diri masing-masing. Yeah. Napsi, napsi. Jadi liberalism ini, individualism ini, dia menyebabkan setiap orang buat keputusan sendiri-sendiri. Uh. Ada? dan tidak ada panduan daripada hmm. struktur masyarakat yang tertentu maka dia buat keputusan dia jadi macam orang barat lah ya. kalau saya, kata orang barat bila anak dia umur 16 tahun, 17 tahun ke maka dia berpisah lah dia cari kehidupan sendiri dia tak kisah dengan ibu bapa apa, apa semua sekali lah ya. dia pun dah jadi macam tu sekarang hmm, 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 hmm. oh jadi, itu satulah daripada sebab mengapa kawalan sosial itu terombak -hmm. Eh? -mm. Mm -mm. Dengan kedudukan keluarganya. Kemudian... Dan dia ada, dia ada kaitan dengan penghijrahan. Dulu, duduk di kampung, dia ada kawalan sosial. Bila Orang ha -ha. tu datang ke Kuala Lumpur, dia membina keluarga di sini, dia pun tak ada hmm. dah keluarga ke kanan tu, hanya jiran-jiran. Dan jiran-jiran ni, -jiran, eh? Ada depan saya ni kalau pagi kosong semua. Orang hmm. nak mencuri pun senang, orang nak merompak. Tak ada orang, orang kosong. Tapi, ah tinggal orang tua tua tapi Saya saya perhatikan dalam pembacaan, dalam pemerhatian, dalam pemberitaan sok khabar. Gejala-gejala perzinaan dan sebagainya ni bukan saja berlaku di bandar. Yeah. Di kampung pun berlaku. Dalam makna liberalism dan individualism tadi sudah masuk ke kampung-kampung pun. -kampung dia menjadi anutan masyarakat tradisional hmm. pun. Jadi tradisional kita ni tradisional luaran. Ya. Yeah. Tapi dia punya pegangan hidup, konsep hidup, attitude dia dah memang dah bebas. Orang sekali suka pada Aha. bebas. Saya nak saya nak tengok, orang saya, orang tengok orang saya nak tengok macam ni. Kolerasi. Kolerasi di antara semakin terbukanya pintu perzinaan dengan proses penghijrahan masyarakat kampung ke bandar. Sejauh mana hubung kait di situ? Kalau kita kata berlaku apa yang disebut sebagai pintu perzinaan semakin meluas berlaku di kalangan mereka yang daripada kampung berhijrah ke bandar. Tetapi kalau di kampung, benda yang sama tak berlaku, maka artinya, yes. Tapi sekarang ni, bukan saja lawa kampung ke bandar tu, yang duduk di tempat-tempat miskin, tempat sesak tu berlaku benda-benda ni, tapi di kampung sendiri pun, berlaku juga. Apa pasal? Ya, kita kata sistem nilai tadi berubah. Sistem nilai? nilai. Ha, sistem nilai masyarakat modern ni sudah berubah. Kalau hmm. kita ni dah bertambah modern. Dan satu segi lagi sebab agama budaya kita pun kita mementingkan soal luaran tadi. Soal spiritual. Oh. Soal spiritual. Ugama ni maksud semaya, puasa, zakat. Tapi yang nilai-nilai tadi. Yang nilai-nilai membazir. Oh. Boleh lah wasa so, sekarang ni. Pembaziran makan, minum, pembaziran pakaian, pembaziran gaya hidup. Hmm. Dekat inal nak akan ikhwan syaitan Membazir itu saudara syaitan. Tapi soal mubazir ni orang tak kisah. Sebab itu seolah-olah tidak berkait dengan agama. Soal -soal Jadi Allah masalah sekarang ni nilai agama itu kita kena sentuh orang agamawan lah. Semua pihak lah. Katalah keluarga itu nilai-nilai dalam keluarga itu perlu di dijaga, dikawal oleh uh, para ustaz, Ustazah eh, yang cuba mengawal sifat agama budayawan dan sebagainya. Tapi kalau kalau sampai kepada peringkat soal ibadat uh, ataupun Islam itu dipersembahkan dengan secara yang uh, tidak berasaskan kepada uh, spirit yang jelas maka itu juga kesalahan para agamawan dan pendakwah. Tapi dia kembali kepada begini kita katalah. Ambil isu pembaziran sebagai contoh. Kalau dari keluarga, ibu bapa membazir, anak-anak akan ikut tu membazir. Kalau ibu bapa memberi pakaian yang mahal-mahal, anak pun nak pakaian yang mahal-mahal. Jadi hmm. kalau kalau cikgu, ustaz Syarah di sekolah, dia merupakan maklumat dan ilmu. Tapi hmm. pembudayaan itu, hmm -hmm. kita tengok bagaimana sekarang ni orang membazir tengah makan minum. Hmm. Uh, di restoran ke, di mana ke. Jadi sekarang ni, kali makan 2 300 dah jadi biasa dah. Jadi kalau zaman ya, dulu eh, cuba hubungan dengan pintu perzinahan yang terbuka luas tadi. Ibu ha. bapaknya lebay. Tapi lebay pun dia lebay dalam bab semaya puasa tu. Kalau kita tengok di kampung pun, ha, ambil satu contohlah. Bapak bangun pagi pergi semaya masjid. Hmm. Subuh. Hmm. Anak tidur. Hmm. tak kisah anak dia. Dia balik anak dia tak bangun lagi. Hmm. Dia bila makan makanan pagi anak dia tak makan. lagi. anak dia bangun pukul 10 baru makan pagi. Hmm. Pukul 12 dia nak ajak makan pukul 1. Anak dia tak makan anak dia buat la tinyang lagi. Hmm. Anak dia, anak dia tengok TV. Pun, ibu bapa tak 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 larang, tak apa. Hmm. Jadi nilai kredibiliti ibu bapa wewenang ibu, ibu bapa sebagai ibu bapa tu dah makin hilang, makin terhakis. Dan maknanya perzinaan dalam masyarakat kita di kalangan katalah di kalangan orang muda mm. semakin meluas bukan kerana dia mengikut budaya ibu bapa mm. nah masih ada kutukan kami timbulkan tadi pemborosan berbelanja besar dan sebagainya diwarisi oleh budaya baru di kalangan kaum keluarga tetapi soal perzinaan ini tidak diwarisi Melayu budaya itu. Ha? Cuma dia berlaku di kalangan. Nak dengar rahsia umum kah? Aha. Rahsia umum. Apa dia? Ya? Kita bercakap, kita bercakap dengan ni tukar-tukar kaut sampah ni. Tukar-tukar kaut sampah ni. Dia hmm. kata kalau ada satu pesta, katalah di apa ni, di stadium ke atau di uh, apa kita kata tu, kamu baru tu, di apa tu merdeka tu. Ada hmm. merdeka tu. Hmm. Ha, kalau berlaku di situ. Kata tu kena sapu. Pagi esok tu, hmm. dia jumpa banyak sampah sarak tu. Di dalamnya kondom-kondom dan sebagainya. Jadi hmm. setiap pesta berlaku. Ha, kalau kita, kita tak tahu. Tapi kalau tanya tukar-tukar sapu siapa tu, dia kata jumpa sapu flat-flat lah. Hmm. Ha, maknanya, ha, sebab kawalan tu dah tak ada kan. Eh? Terutama anak-anak muda yang datang bekerja di bandar. Mm -hmm. Tapi kalau kita kata-kata orang kata, ah, kita ni negatif, kita ni bersangka buruk. Tapi maklumat ni saya dengar lima sepuluh tahun dulu, dulu, lagi. Mm. Dia tak tahulah, mungkin lebih baik, mungkin tak lebih baik. Tapi maknanya, pasal bila ada satu pesta, ada orang menari lah sampai pergi, orang Islam sampai pergi. Ya. Mana berlaku benda-benda yang begitu. Sebab nah, itu, itu orang panggil pergaulan. Bebas. Ha, lepas tu bas pulak. Pukul 12 dah habis dah. Kereta api pukul 1 habis dah. Jadi hmm. ada pukul 2, pukul 3 tak boleh balik lagi. Mati dia pergi lagi lagi itulah. Jadi itu maknanya kebebasan. Kebebasan ala barak lah barangkali. Kalau macam tu, dia sudah keluar daripada daripada garis keluarga. Maknanya, hmm. keluarga bersikap acuh tak acuh gitu. Uh. Kerana sama ada keluarga itu terlalu sibuk dengan mencari mm. kebaikan material atau menampung keperluan hidup ataupun keluarga itu sudah begitu agak liberal. Dan jangan pelik kalau di PJ tu ada rumah-rumah sewa. Katalah rumah sewa, dia sewa 10 orang. Hmm. Dan 10 orang tu dia boleh duduk sekali lelaki perempuan sebab dia sewa bilik saja. Hmm. Anda kerja pula like shift. jadi sudah ada orang yang sanggup duduk bersama lelaki perempuan. Hmm. sebab dia kata rumah yang sama ya? bilik lain-lain. Ya. -lain. Yeah. Tengok benda ni terjadi kepada pelajar-pelajar kita pun ada. Tapi orang hmm. berbisiklah. Siapa pergi ke satu negeri tu tempat-tempat pelajar-pelajar perubatan, orang tu berbisik. Dia kata tak ada di sini ustaz. Dia duduk sama sekali lelaki perempuan. Oh, um, bilik lain-lain lah. Mm -hmm. Jadi keadaan macam tu tu juga mendedah kepada perkara-perkara yang tadi perzinahan dan oh. sebagainya. Kalau okay. dah lelaki perempuan, katalah ya mm -hmm. yang, lelaki ia kerja malam, yang perempuan ia kerja siang. Mm -hmm. Dan Tak dia tak bertembung hari minggu ke dah kita orang muda, lagi mm -hmm. muda terasa. Kita orang tua pun kita tak yami, benda-benda macam tu. Okey, itu kita kata desakan hidup. Yeah. Nah, kalau dia orang tu semua, ekonomi dia tinggi, dia duduk di rumah-rumah yang luas, dia tidak bergaul macam tu. Tetapi dia tidak mampu. Hmm. Nah, dari, hmm. dari, dari, segi strata masyarakat saya nampak lah. Hmm. Dia kalau masyarakat yang kita kata, lebih berapa kita kata sekarang ni, yang ya, ya, kaya raya, tak ada masalah. Hmm. Dia cukup lekat rumah dia, perbelanjaan dia, kehidupan dia. Dia hmm. panggil guru Quran di rumah, guru agama di rumah. Yang hmm. bawah sekali ni tak apa juga. Yang bawah sekali ni dia hidup secara kampung betul. Dia hmm. pergi masjid, dia pergi surau. Dia biasa yang berlaku ialah golongan pertengahan. Golongan pertengahan yang orang kata langit tak sampai, bumi tak sampai. Ah. Ini yang banyak makan. Dia nak berlagak macam orang kaya tapi dia miskin. Hmm. Dia gaji, bagi gaji sederhana saja tapi nak hidup macam orang mewah. Hmm. Dia seorang khani tapi dia macam pegawai. Okay. Jadi benar-benar itulah yang berlaku banyak. Saya tengok Aha. yang banyak berlaku ni satu kawasan uh, kawasan juga kawasan pinggir bandar. Yang uh -huh. bandar betul tak apa. Yang kampung betul pun boleh tahan juga. Yang pinggir bandar ni uh, kalau kita tanya dia di mana? Uh, duduk di Taman Tun dia kata. Tapi kalau uh -huh. kita selidik-selidik bukan okay, di Taman Tun. Dia curuk Taman Tun tu. Mm -hmm. ataupun di PJ dia kata dia bukan di PJ dia ni kawasan sesak uh, duduk di mana di Subang Jaya tapi mm -hmm. kalau kita cari bukan di Subang Jaya mana mm -hmm. kawasan tu memang lah daerah tu tapi sempat-sempat dia duduk tu kawasan-kawasan yang tapi kita cakap ini bukan nak menghina okay. eh. kita cakap benda realiti macam Datuk Mat Tayik cakap minggu lepas eh. okay. dia sebagai Menteri Besar dia faham apa yang berlaku jadi, di jadi masalahnya melibatkan pihak kerajaan ha, ada kerajaan tidak ada satu perancangan yang jelas eh? untuk membenteras kesan sampingan daripada kehadiran orang-orang daripada luar bandar masuk ke bandar tanpa apa-apa persediaan yang cukup untuk melayakkan diri duduk dalam keadaan baru dan sebagainya. Maknanya Dr. Kamen setuju ke tak setuju bahawa hampir setiap sektor dalam masyarakat. Okay? Sama ada anda seorang individu yang telah dirasuk oleh perasaan liberal dan sikap yang liberal terhadap pegangan agama dan budaya ataupun anda sebagai sebuah keluarga yang tidak lagi mempunyai perdagangan keluarga yang cukup konservatif. Eh? macam keluarga bangsa-bangsa yang tinggi pegangan hidup dan tamadunnya. Begitu juga masyarakat. Masyarakat Alpa dan kalau dia tengok katalah macam Dr. Kamil tadi, pesta-pesta. Budak-budak yang duduk mengorak macam-macam apa semua sekali. Dia buat tak ada, orang tak tahu. Macam di England lah. Macam di Barat, di Eropah lah, lah. Kemudian kerajaan sendiri. Mereka ini semuanya adalah bertanggungjawab terhadap apa yang Dr. Kamil kata tadi benar bahawa pintu perzinaan itu semakin terbuka luas dan sebab-sebabnya ialah ini kita tahu kan romboknya ikatan sosial romboknya kawalan sosial kerana nilai sistem nilai dalam masyarakat kita sama ada individu atau orang ramai keluarga atau masyarakat atau kerajaan sudah terombak jadi menjadi, kalau macam men, tu, menjadi lebih parah Apabila semua orang merasakan, tidak ada apa-apa tu Ya ha, Sebab sekarang ni Kalau kita cakap agama buat dosa pahala, kata kita terlalu konservatif hmm. Kata asyik cakap cerita syurga neraka, orang kata agama oh, gama. Teruk Jadi hmm. orang semua nak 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 mudah, nak cepat Dan nak tak kisah Jadi cerita tak kisah ni Tak kisah sepikai orang ni dah menjadi satu kehidupan lah. Jadi kalau, kalau macam tu, aa, kita perlu mencari penyelesaian. Ha? Aa, sama ada kita mendidik semula masyarakat kita dan kita itu jangka panjang lah. <tuh> Tapi jangka pendek, kita pula, masyarakat Islam pula diserang oleh golongan yang liberal apabila masyarakat Islam yang masih bersikap konservatif itu mengambil langkah mengahwinkan anak-anak mereka itu dalam usia yang kecil yang usia yang awal sebabnya pertama untuk misalnya nak mengatasi kelemahan diri dalam mencari harta dan sara hidup maknanya kalau anak dia tu dah kahwin dengan orang Maka tak payahlah dia nak jadi barangnya sekolah nak apa semua sebab dia tak mampu. Itu sudah menyelamatkan. Orang zaman dulu, bila orang-orang Cina datang ke Malaysia ni, bagaimana dia menyelamatkan masalah sosial dalam masyarakat mereka itu, budaya beranak banyak itu masih berlaku pada waktu itu. Bila dia datang sini, dia beranak banyak, maka dia jual anak dia dia beri anak dia kepada orang-orang Melayu yang mampu, yang ada, boleh menjaga anak-anak dia. Itu tidak merupakan kaipan pada waktu itu. Macamlah sekarang ni kalau kita ada anak muda, anak-anak yang masih remaja yang kita tak mampu nak menyekolahkan dia, takkanlah kita nak biarkan begitu saja. Ada pula orang yang misalnya sama ada orang muda ke, orang tua ke, dia nak kahwin dengan budak ni, takkanlah kita kata, ah eh, ini bertentangan dengan nilai moden kita. Ya tak? Jadi sekarang ni, saya rasa mereka yang bersungguh sangat menentang perkahwinan pada umur yang awal ini, sebenarnya tidak bersikap adil lah. Eh, kes, kes benar eh. Yeah. Ya. Saya, saya tak nak cerita lah nama kat tempat tu. Ini berlaku ah. Eh? Saya nak cerita hmm. ni. Terutama tempat rumah-rumah yang ramai, budak-budak tidak kehilang. Satu hari dia nak mengarak, bukan mengarak ayatlah. Hmm. Lebih daripada itulah. Di mana? Dalam longkang. Hmm. Longkang besar lah. Eh? Hmm. Longkang besar air, ada air, lelaki perempuan duduk di situ. Hmm. Mari di atas kawasan masjid. Pergi tangkap. Hmm. Ya, tapi jangan sekarang tak tak kita tak ada kuasa macam kuasa polis. Dulu dipanggil apa dia selangor ni badar. Ya. Yeah. Badar ni bakal dia, dia ada satu kad ya. Hmm. Mungkin masjid ke atau tu, imam ke. Kalau hmm. kan AJK biasa tak ada dia pergi tangkap. Hmm. Dia ada pergi tangkap bawa ke balai polis. Hmm. Bila sampai balai polis, budak yang perempuan tu hmm. dia tuduh pula yang menangkap dia, dia kata, raba bodoh dada dia. Hmm. Nah, bila gabar pun ada ada dia. Jadi yang menangkap kes maksiat ni, dia pula kena dakwa. Hmm. Hmm. pula pakai loya dan sebagainya. Ha, jadi zaman sekarang ni, orang uh, masjid ni dia duduk dengan hati hari dah. Ustaz pergi Amal ma'ruh nak muka. Kena cegah maksiat, suruh benda baik. Dia jumpa macam tu, dia nak buat lah. Bila dia buat tu, akhir dia kena dakwa. Pergi balai polis. boleh, balai polis pula, polis pula marah kepada orang ni menangkap apa pasal lagi tangkap budak-budak ni. Itu menyangkuti sistem undang-undang. Ha. Uh. Maknanya hampir semua struktur masyarakat ya. Yeah. dalam negara kita sekarang ni sudah terombak. Begitu kan? Sudah terombak. Jadi bila sudah terombak, adalah keluarga-keluarga yang miskin, yang agak konservatif, membenarkan anak-anak dia berkahwin lebih awal tetapi dikritik keras oleh masyarakat kita oleh orang yang dianggap sebagai reformis masyarakat sebagai orang, -orang yang bersimpati dengan meningkatkan nilai kemasyarakatan dan sebagainya jadi saya rasa tidak adil. Malah pengkritik-pengkritik pengkritik ni orang yang mewah. Orang uh -huh. yang elit, pemimpin yeah. politik, pemimpin intelektual, pemimpin uh -huh. masyarakat. Dan yeah. mereka ada segala-gala dan tidak berlaku kepada anak-anak mereka. Sebab mereka tidak tahu benda itu sebenarnya. Ya. Yeah. Yeah. Macam, yeah. macam banyak kita bincang hadakwah ni lah. Uh, sebenarnya, hmm. orang ramai tidak ada isu. Dia ada isu dikelahi tu, ustaz-ustaz tu. Ya. ya ada bincang ilmu kalah, tu ilmu kalah ni. Yang masyarakat ni tak tahu Tuhan ada tak ada, apa semua gitu. je jadi benda-benda macam ni, masyarakat ni macam tu juga. Jadi ramai, saya tengok, kita, termasuklah kita. Orang-orang di Menara gading, Persyarah dan sebagainya. Yeah. Kalau -kala kita tidak tahu benda yang berlaku di lapangan masyarakat yang sebenar, kalau mereka tidak bergaul, tapi kalau kita pergi masjid, kalau kita ber bercakap dengan orang biasa, orang awam, kita duduk di pasar, kita nampaklah benda ni. Tapi kalau yeah. kita duduk di bilik awam dingin, kita duduk di pejabat kita, kita tak tahu benda-benda ni, ni. Benda yang filqa. Ha? Ingat mm. dalam buku di Mesir dia kata, filqa yeah. il-Madinah. Mm. Dalam ceruk-ceruk bandar tu yang sebenarnya. Banyak benda yang yeah. mm. tak tahu sebenarnya. Kecuali orang yang... Mm. Jadi, jadi sekarang ni, itulah saya kata tidak, tidak bersikap adil. Maknanya, jalan keluar yang diambil oleh sesetengah pihak yang agak konservatif, yang mau memprotek nilai budaya mereka itu yang nak nilai agama bagi mereka sebab bila kahwin maka kewajipan suami jaga nah kalau suami tu orang yang berada maka taklah sampai budak-budak ni sebab saya macam ni lah saya pun ada juga dengar-dengar jiran-jiran kita di sini ke dekat utama dekat kawasan miskin di Kota Baru kawasan semua sekali kan jadi ada budak-budak yang miskin tu terjebak dalam benda-benda yang macam ni kerana kemiskinan. Ya okay. tak? Okay. Jadi kalau kita menghalang dia, mengkritik dia, kamu tak boleh sebab kamu lagi belasan umur dah kahwin apa dan bapak pula dikutuk dan sebagainya, tak adil. Okay. Saya dengar perkahwinan awal, umur awal ni bukan berlaku saja di kalangan orang Melayu di kalangan bangsa lain tu orang Cina, orang India dalam masyarakat di Malaysia ni berlaku. Tapi mengapa orang Melayu yang menerima kritikan itu? Ah ha, hari ni ada satu apa ada satu YouTube apa semua sekali mengiklankan forum bagaimana kita perlu mengubah eh ha, kita perlu mengubah apa tu undang-undang keluarga kita supaya lebih liberal dan sebagainya dan dibawalah orang dia tunjuklah panel-panel tu daripada Sri Lanka, daripada Sudan, daripada Egypt. Daripada... Seolah-olahnya kita ni kono sangat masa Melayu ni masih lagi menggunakan sistem yang lama. Kalau kita ni orang belajar macam kita ni belajar di Mesir. Masa kita di Mesir kita tahu lah Tunisia bagaimana liberal dia. Eh? Ha? Apa terjadi kepada Tunisia? Tidak. Ya. Masyarakat dia bukan masyarakat yang bagus juga ini masyarakat yang berasaskan kepada cara hidup barat sesuai dengan penyelesaian barat ya kena di barat yeah. perzinaan itu halal jadi kalau awak tak kahwin tapi awak melakukan hubungan seks lelaki perempuan secara bebas tanpa ikatan perkahwinan artinya awak semacam minum kopi bersama di kedai kopi Maka itu okey lah. Dan perkahwinan awal itu tak betul sebab dari segi sosialnya awak kena ambil tanggungjawab cepat sedangkan masa tersebut awak bermain eh? berleka-leka sebagai seorang remaja awak ambil tanggungjawab dan sebagainya. Tapi bagi masyarakat Melayu Islam yang kita ada asas cara penyelesaian Islam bila mereka itu kritik kita terasa lah awak tidak berlaku adil. Daripada sudut lain, kita betul tegara sikit. Eh? Ya. Yeah. Sekarang, sekarang ni ramai anak-anak perempuan kita yang ada umur 30 ke atas. Hmm. Sebab mereka tak jumpa pasangan waktu di universiti. Dan masing masa keluar dari universiti, ramai pegawai-pegawai kerajaan sendiri, pesara-pesara universiti yang tak ada pasangan. Yang tak ada pasangan. Hmm. Yang perempuannya. Hmm. Kerana lewat berkahwin tadi. Sebab orang perempuan hmm. ni dalam masyarakat Melayu juga bila dah umur 30 dah tak kahwin dia anggap dah tua. Dengan macam-macam istilah anak darah tua lah Andalusia lah macam-macam lagi. Hmm. Anak darah lebih usia lah. Jadi itu juga satu fenomena yang berlaku. Betapa ramai uh, yang tak kahwin. Uh, yang ni, ni nak cerita tentang masyarakat kita tidak bersikap adil terhadap fenomena macam ni. Tahun 87, adakah kami ingat? Saya membuat satu kenyataan, ha? mencadangkan supaya orang-orang perempuan yang sudah established dari segi keuangan, ilmu dan sebagainya, dari segi sosialnya, meminang kaum lelaki. Walaupun yang lelaki itu lebih muda daripada dia, timulah reaksi daripada terutama ni lah orang-orang yang ilik, mak datin apa semua sekali. <tuh> semua sekali. Dia kata ini melanggar budaya kita. Takkanlah timba, nak eh, telaga nak cari timba. Sedangkan inilah satu penyelesaian. Ha, Okey. Hatta saya mencadangkan kalau menyebabkan berlaku poligami pun okeylah. Lepas tu masyarakat marah. Dia kata pesan. Oh, tanya Mahmud Zudi tu. Dia dah berboleh kami ke tidak? Cadang biar dialah laku berboleh kami dulu. Jadi kita cuba berfikir tentang bagaimana nak menyelesaikan masalah masyarakat. Kemudian pada tahun selepas itu. Beberapa tahun, lima tahun selepas itu. Saya rasanya tahun uh, akhir 90-an. Ingat saya mencadangkan satu konsep misial. Ha. Perkahwinan secara misial. Eh? Jadi orang ni dari segi sosialnya tinggi. Dari segi income yang tinggi. Cumanya tidak ada suami sahaja. Jadi bila tidak ada suami, kemungkinan. Kemungkinan. Kalau dia tu ada ketahanan, okeylah. Tapi kalau dia tidak ketahanan, terdorong kepada kehidupan dalam aspek tu saja. Nah? Eh? Dalam aspek itu saja. Ke arah yang tak sesuai dengan budaya dan agama. Saya masih ingat lagi. Ikhwan Aziz. Bantai saya dia kata ini cadangan sama seperti mencadangkan supaya kita mengadakan uh, satu pelacuran yang jelas. Okey? Masa itu Perdana Menteri Tun Mahathir. Tun Mahathir pun tegur. Cara saya berfikir semacam itu. Tetapi ada seorang persat pengurusi persatuan Ibu Tunggal. Saya masih ingat lagi. Kak Yam. Dia, dia gelar diri dia. Dia kata orang macam Kak iam ni faham apa yang Mahmud Zudi kata tu orang lain tidak cakap. Tidak? Misalnya bagi orang Islam bila anda seorang ibu tunggal yang tidak mempunyai pasangan hidup dan awak anda masih muda dan sebagainya. Jadi bagaimana anda nak menyelesaikan masalah anda kalau pintu semua ditutup untuk menjaga katalah jangan telaga cari timba atau semua sekali maka tak ada lah bila tak ada dia jangan cara keluar yang sendiri jadi yang tahan yang apa semua sekali yang ada ketahanan dalam diri oleh tapi yang tidak ada yang kebanyakannya begitu sebab itu saya kalau satu masa-masa dulu saya suka kalau orang tanya saya jawab dalam katalah media bila ditanya oleh wartawan apa pandangan Uh, uh, tuan Apabila orang buang anak Jahat tak jahat? Dia kata tak, tak jahat Macam mana jahat? Bukan dia yang jahat Dia jadi Mangsa kepada kejahatan masyarakat Yang Tidak mengambil kira Keadaan yang dihadapi Itu bagi sayanya Saya rasa sepatutnya Orang yang macam ni Gulungan-gulungan seperti itu Dibela uh, Tidaklah kita hanya Apa uh, tu Perhatikan uh, membiarkan saja dikritik oleh orang-orang yang dianggap sebagai apa tu pembangun masyarakat eh, yang nak masyarakat itu hebat dan bersih tapi menutup pintu perkahwinan. Ha, macam mana? Iyalah, maknanya benda ni balik kena melihat secara yang tak ada sebut sebagai hmm. lebih holistiklah. Bukan melihat dari satu sudut sahaja. Hmm, jadi sebab tu kita dah bulan kali sebut uh, menyelesaikan masalah secara terpisah terpisah ni hmm. tidak banyak menyelesaikan masalah. Dia hmm. harus melihat secara yang holistik dengan sekarang ni bantuan bantuan banyak, tapi mungkin uh, tidak, tidak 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 terkena sasaran yang macam tu lah. Ada benda-benda yang tidak boleh dibantu secara material. Ha? hmm. tetapi di ketika kata membuka peluang-peluang dan tidak uh, memberikan cok yang negatif kepada usaha-usaha uh, islah yang lebih bersifat kita kata terbuka lah sikit. Hmm. Okey lah sekarang ni kita katalah uh, apa yang kita dok buat. Sekarang ni kata kita dok buat perbincangan-perbincangan ke arah untuk mempertingkatkan nilai hidup masyarakat kita kan. Yeah. Jadi kalau maksudnya mempertingkatkan nilai hidup tu memodernkan, modernisasi. Okey. Modernisasi. Kita setujulah memodernkan masyarakat kita tapi pemodernan itu janganlah modernisasi itu artinya westernisasi. Mesti memodernkan, nak modern tu mesti turut barat. Pengalaman di Turki misalnya. Ya, dulu kama atatuk. Dia dia melihat masyarakat Turki begitu konservatif, maka masyarakat Turki itu daripada uh, satu kedudukan sebagai pemimpin imperator, empire Islam, eh, sebagai menjadi lemah sebagainya. Jadi Kamal Atatürk rasa ini kesilapan orang-orang konservatif. Nah, lalu dia reform, dia revolusikan. Jadi merevolusikan masyarakat Turki untuk supaya masyarakat Turki menjadi masyarakat Eropah. Tak ada juga. Ha. Ya. ya. masa tu saya pergi ke Istanbul mewakili apa tu Suhaqam, Human Rights. Ini cerita ni. Mewakili Human Rights pada waktu itu. Masa tu masa tu um, apa tu Ardugan ni tidaklah begitu kuat lagi. Mak Turki yang di mana pengaruh atau masih ramai. Masih kuat. Jadi uh, ada nak orang-orang Turki ni supaya menjadi orang barat, orang Eropah dan sebagainya, Amerika standing. Tapi satu komen bila selepas meeting, uh, saya pergi seminggu meeting di situ tentang perang Iraq dan sebagainya adalah masalah uh, bukan itu saja. Tentang untuk uh, cuba uh, memperkatakan tentang hak asasi manusia orang Iraq nak buat di Jordan tak boleh, go nak bom pergi buat di Turki satu petang tu saya berjalan dengan satu wakil dari daripada Afrika Selatan. Dia kata, saya nak banding antara Turki dengan Malaysia. Turki tak layak nak menjadi sebahagian daripada masyarakat Eropah. Sebab orang Turki cakap Inggeris tak boleh. Nampak tak? Hmm. Jadi dia nak membaratkan, nak westernizekan masyarakat Turki. Kata, tapi sampai kepada Atatürk sudah mati pun masyarakat Turki masih lagi tidak mampu untuk menguasai sebahagian daripada itu. Nah, jadi Alpar Erdogan ni saya pun tidaklah uh, banyak memberi uh, pandangan sebenarnya saya kata Erdogan bagus Islam ah, Islamlah kita dengar macam lah. Maknanya kegagalan Atatürk untuk membina sebuah masyarakat Turki yang moden berasaskan kita perlu mengikut pemodenan yang ada di barat, gagal. Gitu kan? Kemudian bila Turki nak naik balik, mana kenaikan Turki itu berasaskan kepada nilai-nilai asal Islam. Jadi kita pun nak di sini. Jadi saya saya tidaklah nak blame juga rakan-rakan kita yang uh, puak-puak liberal ni lah. Ha? Ha, ha. Puak-puak liberal ni Uh, apa saja nilai Islam, apa saja Jaakim kata, apa saja Yadim kata, apa saja ustaz-ustaz kata, ulama kata, semua salah. Kerana mereka ini konservatif. Termasuklah pandangan-pandangan uh, ulama yang agak terbuka mengenai kahwin awal sebagainya. Jadi semua yang salah kerana disebabkan oleh konservatif maka masyarakat kita tak maju. Saya nak tanya Jauh mana kemajuan yang dicapai oleh masyarakat yang yang liberal ni. Pergi ni sekarang ni masa covid ni. Orang tak nak buka apa tu apa tu kelab malam. Dia buka kelab malam secara haram. Jauh mana mereka itu mendapatkan kemajuan sebenar. Even dari segi material pun. Miskin juga. Nampak tak? Yeah. Ini nak saya rasa penyelewengan yang yang golongan yang golongan liberal itu yang yang free thinking, free thinkers dan sebagainya, mereka tu miskin juga, tidak jadi orang barat juga. Makan keju tetap hari pun berfikir secara bodoh macam orang yang kahwin awal juga. Jadi saya rasa saya setujulah macam Dr. Kamil kata tadi, kita mesti ah, uh, persepahaman semua pihaklah eh. Macam mana Dr. Kamil? Jadi kita ni banyak dakwa-dakwi sajalah. Ha? Macam eh? nak pergi ke mana yang lebih besar macam ni lah. Macam uh -huh. kata nak buat negara demokrasi. Tapi saya tak, tak nampak dalam dunia ni ada demokrasi. Hatta di Amerika sendiri, hatta di Barat sendiri. Dan apa yang berlaku lepas Covid dan sebagainya. Lagi teruk dengan Trump dengan dan sebagainya. Itu yang, yang, ya, ya besar. Maka demikian juga benda-benda yang tadi juga benda penyelesaian masalah jentina, seks dan sebagainya hmm. juga mana kena balik kepada Islam lah walaupun agak konservatif, walaupun agak tradisional ke Ya, ya, ya Yang, yang pelik saya kalau Datuk Muk boleh ulas saya nampak yang kuat sangat pertahanan nak kepada liberal Barat ni hmm. biasanya orang daripada bidang undang-undang belajar undang-undang Barat kebanyakannya -hmm. -hmm. saya, saya nampak juga yang kurang terlibat dalam dakwah Islam ni juga orang undang-undang ni. Jadi mungkin ada kaitan dengan konten uh, content yang mereka belajar dalam undang-undang itu dan mereka terpengaruh maka sebab itu mereka menghala ke barat itu. Ya. Yeah. Saya tak nak katalah uh, orang undang-undang tu yang ada yang bagus pun. Tapi bila saya duduk dalam suhakam, Eh? suruhan jaya hak asasi manusia. Saya kritik di Suhakam, saya kata kita tak nak lagi orang undang-undang banyak dalam pergerakan apa tu hak asasi manusia ni. Kita nak orang sosiologi. Ini maha faham betul tentang ini. Tapi kalau undang-undang, kita melihat dari segi undang-undang tu betul lah undang-undang nak persamaan, nak apa semuanya. Jadi dia melihat dari skop yang sangat sempit. Jadi bila skop sempit itu dia sampai Maknanya dia ni orang yang loyal kepada dia punya bidang. Tapi dia melihat masyarakat dalam skop yang sempit. Jadi saya rasa beranikah Dr. Kamil kita ala kita berbaik-baik sikitlah dengan mereka ni kita cuba uh, cuba fahamkan yeah. ni. Dari satu segi lain, yang berlaku Ustaz ni pun kita pun ramai daripada orang belajar syariah. Belajar faikah. Hmm. Dan trend belajar faikah ni lah Membunyikan kepada masyarakat hukum, hukum hakang. Yeah. Dan termasuk benda-benda yeah. ni pun, kita asyik berbincang agama dari sudut hukum. Jadi bila bincang segi hukum, nampaklah agama ni sepit. Macam traffic light. Hijau, hmm. merah, kuning. Kemudian, hmm. biru. Hmm. mana berjalan tu terlampau sepit. Tapi kalau kita melihat tersawah. ada bentuk tersawah lah, bentuk benda-benda lain lah. Psikologi yeah. Islam kejiwaan dan sebagainya orang kata akan terbukalah itu keindahan Islam tu. Tapi okay. kalau kita pakai mata undang-undang saja, mata hukum saja, mata fiqh saja, jadi macam tadi jugalah. Okey. Jadi itu itu maknanya uh, kita kena gabung balik supaya melihat secara yang lebih menyeluruh. Mana kalau macam tu, kalau macam tu cara yang paling baik sekali Untuk berhadapan Dengan ekstremism Rakan-rakan kita Yang bermentaliti liberal itu Yang sampai tak nak tengok Kepada apa Yang orang lain alami Ialah orang-orang agama Dan pendakwah seperti kita ini Supaya lebih liberal juga Faham tu? Ha. Saya ingat lagi Nasihat Enku Aziz pada saya dia kata you. Kalau you nak berhadapan dengan golongan-golongan gini-gini, you kena ada satu sikap yang boleh betul-betul mengatasi sikap mereka itu. Jadi bagi dia tu dia suruh kontras kuat lah. kalau kita nak berhadapan dengan yang tudung masa tu, you pakai baju celoreng dia kata. Tetapi itu satu penyelesaian secara lawan lah konservatif dengan konservatif, ekstremis dengan ekstremis. Tapi saya boleh ke saya cadangkan? Kalau duduk kelahi misalnya antara yakin dengan gulungan ni, nak duduk sekali pun tak boleh, nak berbincang pun tak boleh. Masing-masing tuduh menuduh antara sama lain, maka berkerak rotan lah. Maka masyarakat Islam dalam negara kita ni akan terbelah kepada banyak. Okey. Orang politik pun lebih baik daripada kita sekarang. Politik dah cuba hampir selesai. Perbalahan politik dekat dengan masyarakat Melayu, dah macam tengok ni, dah habis hampir selesai. Kerana kita tak agak pun dia boleh ada komposisi yang begitu-begitu. Walaupun masih lagi terbelah dua, aa, politik kita, itu kita boleh terima aa, dua parti, dua kamp, okeylah boleh terima. Tetapi secara yang lebih sederhana. Tetapi kita ni, dari segi aa, para pejuang masyarakat daripada kalangan liberal yang sangat terpengaruh dengan liberal barat sehingga sanggup memijak nilai-nilai agama Islam dan budaya Melayu Timur dan sebagainya berlaga dengan orang-orang agama yang sangat konservatif yang sangat ortodok yang tak langsung boleh cuba faham apa yang diperlukan oleh mereka yang tenggelam dengan nilai-nilai barat ni sampai tidak boleh berbincang sama sendiri. Walaupun kadang-kadang uh, yang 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 liberal ni pun bukan orang tak semayang. Kadang-kadang mereka itu semayang juga. Tapi mengapa kita tidak boleh melihat sudut kebaikan masing-masing itu? Kegagalan untuk melihat sudut kebaikan orang lain yang telah menyebabkan kita gagal untuk menjadi suatu bangsa besar. Itu sajalah. Orang panggil apa orang Kelantan akan panggil apa? Kerakir. Kerakir. Tapi ada saya, ada saya saya, saya, saya terbaca minggu lepas. Ha. Dia kata mengubah sikap manusia ini lebih sukar daripada mengubah sebuah bukit. Sebuah bukit tu lebih senang kita nak tolak nak apa tapi ikat ni sebab dia dah terbena mungkin daripada kalau kita belajar agama tadi kata lah yeah. terbena daripada belajar di dari sekolah rendah sekolah mah sekolah universiti kemudian dalam kumpulan-kumpulan mereka ini dan memang satu perkara yang agak sukar kecuali orang ni kena banyak bergaul banyak berjumpa banyak berinteraksi dengan orang lain mm. Hmm. Saya rasa secara peribadinya Yeah. kita ni sikit ada kelembutan, flexibility. Sebab mungkin saya kata daripada belajar dia memang ahak lagi. Hmm. Kita dah mula bergaul dengan orang-orang. Belajar ada sekolah Inggeris, belajar SIC, belajar Zainak, Dan saya pun kalau pergi ke Mesir tu, dia budak duduk perubatan. Jadi kita boleh mudah faham. Okay. Tapi ada setengah orang yang memang dia bergaul sama dia saja, negeri dia saja, daerah hmm. dia saja, pengajian dia saja, fakulti dia saja. Ha oh, hmm. jadi kerah kerah apa ni ke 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 hmm. eh. ke, lah apa kerah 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 betul lah. Kerah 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 kita kena beza ke antara pragmatik dengan pragmatism. Uh -uh. Nah, beza ke antara liberal dengan liberalism. Hmm. Nabi pun liberal lah banyak tindakan dia. Dan Nabi hmm. pun banyak pragmatik lah tindakan dia. Tetapi yang kita tak nak pragmatism dan liberalism tu yang menjadi hmm. satu ideologi dalam kehidupan. Ideologi dalam hidup dia. Ha. Ha. tapi kalau sekadar macam modern. Modernism dia tak boleh. Tapi kalau modern tu, dia islam Oh, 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 oh. Jadi kita kena pecah lah kita pun kena ya, tak berani sangat pun tapi janganlah takut sangat. Yeah. Ya. Jadi saya rasa bag baguslah pula uh, kita ni orang-orang yang uh, a diri dia sebagai para pendakwah Islam dan sebagainya kan. Jadi cuba melihat dengan secara yang agak universal a uh, sebab kalau kita hanya asyik, memanglah orang sebelah sana tu, yang Port-Port Liberal tu salah. Tapi kalau sekadar kita menyatakan awak salah, awak masuk neraka, awak Tuhan kutuk, awak melekat kutuk, itu bukan satu penyelesaian yang baiklah. Jadi mereka itu... Dalam bahasa kasar, awak kata, anjing punya anak bukit lah. Bahasa kasar lah sikit. Jadi semakin jauh, semakin jauh dah. Mungkin kita berhenti dekat point itu. Boleh tak? Mana kita cuba tembus kaki tembok dia. Ha, ada kan jambatan. Ha. Dan kita boleh ambil yang belah. Yang belah ustaz ni pun. Ustaz-ustaz yang agak. Orang agak, agak liberal lah juga. Ha, jadi liberal liberal lah. Baru dia oh, liberal. Kalau ambil hak konsep. Ha. Hak ekstremis berlaku tu. Duk balas buat habis masa. Ya. Eh? Ya. Yeah, yeah. Hmm. Okey kita beri kat poin tu ni. Nah? Kita bermula dengan kita rasa terkilan dengan rakan-rakan liberal kita yang duduk kutuk, duduk caci, duduk marah kepada orang-orang yang ikhlas kepada kebaikan, kebajikan keluarganya yang mengambil keputusan untuk merelakan anaknya berkahwin lebih awal kerana nak menyelamatkan keluarga daripada kemiskinan, daripada kepapaan, daripada kejahilan dan sebagainya yang kita anggap dia sebagai orang yang tidak bertamadun. Eh? Kita rasa kecil hati sikit kerana dituduh macam tu. Jadi oleh kerana itu, walaupun kecil hati, tapi kita bersedia eh, untuk berbincang dengan lebih mesra, dengan cara terbuka, sama-sama melihat bagaimana kita uh, boleh uh, menghalang perkahwinan awal tapi dengan syarat kita boleh menghalang berlakunya perzinaan yang berleluasa dalam masyarakat kita begitu kan supaya kita apabila kita jaga jangan kahwin awal kita pun tak takut anak kita tu pergi melakukan perzinaan okey ke okey okey boleh kan eh? okeylah okey okey kita bukti kat poin itulah tuan-tuan dan puan-puan Itulah yang kita boleh bincang pada hari ini sama ada kita telah menyumbang sesuatu atau sebaliknya itu terserahlah kepada kita semua dan kami tetap akan membincangkan apa-apa yang kami rasa sesuai dan perlu. Akhir kata wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.